Belajar mengeja huruf C bersama keluarga amazing. C A C A, B E B, C A B, C A C A, R A Ra, cara. J A C A, R I Ri, cari. C E C, R I Ri, ceri. C I G, T A T A, cita. Wah, adik-adik pandai sekali ya. Sudah setengah jalan nih. Ayo, semangat. Kita lanjut lagi. C U C U, C I C, cuci. C U C U, C U C U, cucu. C U C U, K A K, juga. C U C U, L A la, jula. C U C U, M I mi, cumi. Wow, teman-teman, pintar sekali ya mengejanya. Besok kita jumpa lagi ya di seri mengeja bersama keluarga amazing. Sampai jumpa.